don't wanna say goodbye, this is time we already know. Represent Malaysia walaupun lain agama, tapi kita budaya memang rasa ada yang sama. Walaupun kita ada rasa yang berbeza, tapi dengan cara kita cuba bekerjasama, cuba untuk buatkan Malaysia ini lebih berjaya. Masa depan itu milik kita, masa depan itu milik kita. Menerasi macam generasi muda dari generasi tua, mencipta ilmu di dada, masih lagi menimba berilmu dengan cara kita yang ikut macam pro kita. Inilah style baru cara hidup kita. Kita stay duduk dekat Kuala Lumpur, just nak bertekad untuk berazam, nak berusaha, nak berjaya untuk semua keluarga. Berusaha takkan pernah putus asa. Represent on the Malaysia, about this Malaysia boy. I've been nature a rapper. Memang aku bersyukur dekat mana aku duduk, yeah. I've been stay in Malaysia, like I've been bersyukur dengan everything, like I've been bersyukur dengan alhamdulillah. Semua rezeki aku dapat, alhamdulillah. Aku dapat kerja buat kali pertama, buat kali pertama dekat Kuala Lumpur. Masih lagi cari rezeki untuk family, tak lagi berhutang lagi. Aku terhutang budi banyak orang yang selalu tolong aku, dan aku dibuli emosi, tapi ramai orang tak percaya. Rasa macam diri mula disayangi oleh satu masyarakat. Kita nak buatkan satu Malaysia ini semua bersepakat, satu Malaysia Kuala Lumpur. Warisan ikut etika, rasa macam warisan kali pertama itu nombor satu. Malaysia itu milik kita lah, macam reality kita cuba cipta mimpi. Ramai generasi daripada tua sampai ke muda, tak kisah miskin atau kaya, tapi semua rasa semua sama sahaja. Sempurnakan diri kita dengan cara kita berbeza. Flow ikut cara Kuala Lumpur ini, ikut macam radio. Aku ikut macam warisan, ikut macam tempatan. Walau budaya kita dalam sedar warisan, ikut sejarah ini, ikut logistik. Bukan nak cakap auta, tapi ini fakta. Ini sejarah tentang negara kita. Sama-sama kita belah, sama kita jaga.